Habis jalan dah? Jalan mati? Nah. Tangga tu. Tangga apa? Tu bukan tangga, tu jalan air. Ni. Jalan air turun. Dia turun bawah ni. Jom. Macam boleh je turun bawah? Ha? Macam boleh je turun Memanglah bawah? Memanglah boleh. Ha? Jangan turun bawah tu. Alam kan? Alam nak turun ke? Ha? Dah, tapi. Penat? Penat dah? Ni kawasan Azmin Ali YB yang berhormat, bekas Menteri MITI Don Bukit Antarabangsa. Bukit Antarabangsa. Ya. Ni ke rumah Siti Nurhaliza? Tuh.
Jom. Mana? Jom kita pergi makan dulu nak? Okey. Okey. Kau pulang ni nak makan kat tempat lain. Kat mana? Ya, tempat lain lah. Ni? Ni ada... Thai food? Thai food? Thai food. Thai food tak nak? Ini malam je buka ni, tutup ni. Malam je buka? Hmm. Ni tutup pagi? Hmm. Pagi yang lapar eh? Lapar kan? Ha. Dia buka malam je. Kenapa pula? Ini nama je kedai apa? Ni nama dia UK Perdana. Ya lapar. Jap, sabar, dah sampai dah. Ni. Nasi wangi. Ya, tak ada orang je. Tapi hati-hati ya. Kita sini lah. Boleh? Ali Maju boleh? Ali Maju. Restoran Ali Maju. Okay, kita parkir sini. Alright Lana. Lana. You down. Restoran Ali Maju. UK Perdana. Apa? Nana nak apa? Telur. Alamak, itu mainan. Makanan dalam beli ni. Mana? Makanan dalam beli. Makan nasi je, makan nasi je. Nah. Kita makan dulu. Lepas tu ayah beli nak. Kita makan dulu. Nah. After makan, kita ayah beli. Nak? Jom makan dulu. Apa benda? Spray candy. Spray candy? Macam-macam lah awak ni. Ayah please, Lana sekarang. Lana sekarang. Okay. Bro, kenapa? Ayah. Lana kenapa? Dua je. Banyaknya. Rol. Apa? Ayam kari, Rol. Kenyang sebulan. Ini kenyang sebulan. Oh, ya.